Muhammad Apandi Ali gagal mendapatkan kebenaran Mahkamah Tertinggi negara ini untuk meneruskan rayuannya dalam saman fitnah terhadap veteran DAP Lim Kit Siang berkaitan skandal 1MDB. Panel tiga hakim Mahkamah Persekutuan dipengerusikan Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat pagi ini sebulat suara menolak permohonan bekas peguam negara terbabit. 2 tahun lalu, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur terlebih dulu menolak saman RM10 juta Apandi berhubung tulisan Kit Siang yang disiarkan Malaysia Kini pada 2019 bertajuk Dangerous Fallacy to Think Malaysia's on the Road to Integrity. Apandi kemudian membawa kesnya ke Mahkamah Rayuan dan tahun lalu hakim di situ mengekalkan keputusan Mahkamah Tinggi dengan menyatakan bahawa kenyataan Kit Siang dilindungi oleh justifikasi dan perlindungan bersyarat. Menurut Apandi, tulisan Kit Siang itu antara lain membayangkan bahawa dia terlibat dalam skandal 1MDB, tidak bermoral dan tidak berintegriti, tidak beretika dan menyalahgunakan kuasanya ketika menjadi peguam negara antara 27 Julai 2015 hingga 4 Jun 2018. Bercakap bagi pihak semua hakim, Tengku Maimun berkata panel itu mendapati keputusan Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur sebelum ini dibuat berdasarkan penilaian bukti dan prinsip undang-undang. Justru katanya tiada sebarang isu yang perlukan hujah lebih lanjut di Mahkamah Persekutuan. Dua lagi hakim yang mendengar permohonan Apandi ialah P. Nalini dan Abu Bakar Jais.